merupakan satuan. Sebenarnya saya pun tak tahu siapa yang sebenarnya dimaksudkan. Saya beranggapan bahawa perkara ini sengaja diadakan untuk mengubahkan perhatian daripada masalah yang dihadapi oleh pembangkang dalam pekatan mereka. Cuba create satu perkara yang boleh menimbul tanda tanya dan menjadi polemik. Sekaligus dengan harapan orang akan lupa tentang masalah yang dihadapi pembangkang. Saya kira kalau seorang menteri, kalau dia nak berhenti, tak ada sebab dia nak jumpa Azmi, bagi tahu Azmi, Azmi tak pernah menteri. Kan? Kalau dia nak berhenti, dia bagi tahu kepada Perdana Menteri. Jadi